Baik, kita mulakan. Surat Taubah mulai daripada ayat 90. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surat Taubah ayat 90. Waja'ah, dan telah datang ia. Al-Mu'azziruna, oleh orang-orang yang buat alasan. Dalam bracket uzur. Min daripada Al-A'rab, orang-orang Arab dusun. Liuk zana, supaya ia diizinkan. Supaya ia diizinkan lahum, bagi mereka. Waqa'ada, dan telah duduk ia. Allazina, oleh orang-orang yang. Kazabu, telah mendustakan mereka. Allah akan Allah. Wa rasulahu, dan rasulnya. Sayusibu, bakal ia timpakan. Allazina, akan orang-orang yang. Kafaru, telah kafir mereka. Minhum, daripada mereka. Azabun alim, azab yang amat pedih. Ayat 91. Laisa, tidak ada. Ala, atas. Du'afa, orang-orang yang lemah. Wala, dan tidak. Ala, atas. Al-mardo, orang-orang yang sakit. Wala, dan tidak. Alallazina, atas orang-orang yang. La yajiduna, tidak mereka dapati. Ma, akan apa yang. Yunfikuna, mereka nafkahkan. Harajun, kesalahan. Iza, apabila. Nasahu, telah ikhlas mereka. Lillahi, kepada Allah.
wa rasulihi dan rasulnya. Ma tiada. Ala atas. Al-muhsinina, orang-orang yang buat baik. Min sabil, daripada jalan. Wallah, dan Allah. Ghafurun, amat pengampun. Rahim, lagi amat penyayang. Baik, saya semula ayat 90 ya. Wajah al-mu'adziruna minal a'rabi. Dan telah datang ia oleh orang-orang yang buat alasan. Alasan uzur. Minal a'rabi, daripada orang-orang Arab dusun. Atau Arab badui. Liu'zana lahum, supaya ia diizinkan lahum bagi mereka. Waqa'ada, dan telah duduk ia. Allazina, oleh orang-orang yang kazabu, telah mendustakan mereka. Allaha, akan Allah, wa rasulah, dan rasulnya. Orang Arab dusun. Ya, dia buat alasan. Dia tak nak pergi perang. Dia bersama rasul. Ya, dan dia nak duduk bersama orang-orang yang munafik, yang mendustakan Allah dan Rasul. Jadi dia tak nak pergi. Dia buat alasan. Allah kata, sayusibul ladzina kafaru minhum azabun alim. Bakal ia timpakan akan orang-orang yang telah kafir mereka, daripada mereka azab yang amat pedih. Ya, nanti Allah akan timpakan azab yang pedih buat mereka. Laisa 'alad du'afa, tidak ada atas orang-orang yang lemah. Laisa ni, ia adalah adik-beradik kanah. Jadi dia punya isim. Ya, dan dia punya khobar. Ya, jadi ya, kalau ikut ayat ni, ya, buat tanda lah sikit ya. Dia punya isim Laisa ni harajun. Ya, di hujung harajun tu. Ha, itu dia punya isimnya. Kenapa? Sebab diselangi oleh alal du'afa, alal turuf jar. Alal du'afa, alal marad, alal lazina la yajiduna ma yunfikun. Ya? Sebab didahului oleh huruf jar. Ha, maka isimnya, ya, dia terletak pada akhir susunan huruf jar. Jadi macam mana yang sebetul ayat ini? Kalau kita tahu nahu, ya, kedudukan harajun itu lepas laisa, barulah kita dapat makna yang cantik. Ya. Laisa harajun, macam tu. Tidak ada kesalahan. Macam tu. Tidak ada kesalahan. Barulah jadi ayat dia. Tidak ada kesalahan atas orang-orang yang lemah. Wala alal marad, dan tidak atas orang yang sakit, mardo. Wala lazina la yajidu nama yunfikun, dan tidak ada atas orang-orang yang tidak mereka dapati apa yang mereka nafkahkan atau belanjakan. Mana tidak ada kesalahan dan tidak berdosa. Ya, kepada mereka yang lemah. Contohnya orang-orang tua dan juga orang yang sakit juga tidak ada kesalahan atau tidak berdosa, tidak pergi perang. Dan orang-orang yang tidak mereka dapati apa yang mereka belanjakan kerana mereka miskin sangat, sehingga kuda tak ada, peralatan perang tak ada. Ya, ada orang kaya pun tak nak menghulurkan. Ya, orang ni nak pergi perang. Tapi si kaya, ya, mereka bakhil. Patut tak pergi perang.
bagilah ya kelengkapan untuk berperang, orang lain nak pergi, bagi kelengkapan. Seronoklah juga Rasul bila melihat macam tu. Ini dah tak nak pergi, ya, bakhil lagi, ya. Orang-orang yang nak pergi pula tak ada apa yang nak dibelanjakan, nak dinafkahkan, ya. Kenderaan tak ada, senjata tak ada, ya. Jadi orang ini tak dapat pergi sebab jauh, perlu ada kenderaan. Mana yang dekat tak apa, ya. Ha, kerana jauh perlu ada kenderaan. Jadi mereka ni tidak ada salah, tidak berdosa, alasannya kuat, ya. Tapi kepada orang yang minta uzur, minta, ya, buat alasan macam orang-orang dusun yang patut mampu, ya, orang-orang munafik yang patut mampu, mereka tak nak pergi. Ha, itu yang salah, ya. Iza nasabu lillahi wa rasulih, apabila telah ikhlas mereka kepada Allah dan Rasulnya. Mana mereka ikhlas, ya, kerana Allah dan Rasul, tapi mereka tak mampu untuk pergi. Kerana apa? Tidak ada belanja. Ma'ala lazina musinina sabi'in sabil, tiada atas orang yang buat baik daripada jalan. Ha, jalan ini mana orang-orang yang buat baik ini, ia tidak ada jalan untuk mereka ia diazab ataupun mereka ia mendapat seksaan. Memang tidak ada kesalahan buat orang yang baik ini, tidak, Allah tidak ada alasan, tidak ada jalan untuk menyeksa mereka atau mengazab mereka. Wallahu ghafur rahim, dan Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Baik, sambung ayat 92. Wala, dan tidak. Alal lazina, atas orang-orang yang. Atas orang-orang yang izama, apabila sahaja. Apabila sahaja ataukah telah datang mereka kepada engkau. Litah milahum, supaya engkau bawa akan mereka. Dalam reket, beri kenderaan. Beri kenderaan. Kulta, telah berkata engkau. La ajidu, tidak aku dapati. Ma, apa yang. Ahmilu, aku bawakan akan kamu. Alaihi, atasnya. Tawallau, telah berpaling mereka. Wa'ayunuhum, walhal, mata-mata mereka. Fatafidu, ia mengalir. Minad dam'i, daripada air mata. Hazanan, kerana duka cita. La yajidu, tidak mereka dapati. Ma, akan apa yang. Yunfikun, mereka belanjakan.
Biasa masmur. Wala ala lazina iza ma'atauka. Dan tidak. Wa tu ataf. La tu tidak. Wa ataf kepada mana? Ataf kepada ayat atas. Laisa harojun. Mana dan tidak ada kesalahan. Ha, macam tu ya. Dan tidak ada kesalahan juga atas orang-orang yang iza apabila, izama apabila saja ataukah telah datang mereka kepada engkau. Mereka datang kepada Nabi. Ya, litahmilahum. Supaya engkau bawakan akan mereka. Supaya engkau bawa akan mereka. Bawa di sini ialah supaya Nabi dapat bagi kenderaan mereka. Mereka nak pergi. Kulta telah berkata engkau, la ajidu ma'ahmilukum alaihi. Tidak aku dapati apa yang aku bawakan kamu atasnya. Maknanya, ya, pada Nabi pun, ya, tak ada kenderaan. Free. Kenderaan yang ya, kosong. Tak ada. Jadi, ya, Nabi tak dapat nak bagi. Ya, kenderaan kosong. Sedangkan mereka ni, nak pergi berperang. Hanya mereka tak ada kenderaan. Ya. Apa sikap mereka? Tawallau telah berpaling mereka. Wa'ayunuhum tafidu minad dam'i. Walhal mata-mata mereka yang mengalir daripada air mata hazanan kerana duka cita. La yajiduna ma yunfikun. Tidak mereka dapati akan apa yang mereka belanjakan. Ya. Kalau orang munafik tak dapat pergi, hoyo bersorak dia. Seronok dia. Tapi yang ni, bila tak dapat pergi, ya dia menangis. Menangis kerana dia tidak ada kenderaan-kenderaan yang kosong untuk membawa mereka. Sedih kerana mereka tidak punya apa yang nak diinfakkan. Ha, yang macam ni, ya tidak berdosa di sisi Allah Ta'ala. Ya, badan saja mampu. Tapi tak ada kemampuan dalam segi ya, harta. Tak ada kenderaan, tak ada barang-barang ya, perkakas peperangan. Ya. Amerika ini juga ya, tidak ada dosa. Tapi seandainya banyak kenderaan kosong ya, dan peralatan perang pun ada. Mereka tak nak serta. Nah, ini baru satu kesalahan. Dosa besar buat mereka. Ya. Baik, sambung ayat 93. Innama, sesungguhnya tidak lain. As-sabil, jalan. Ala, atas. Al-lazina, orang-orang yang. Yasta'zinunaka. Mereka minta izin kepada engkau. Wahum walhal mereka. Agniya, orang-orang kaya. Waradu dan telah redha mereka bi'an dengan bahawa yakunu adalah mereka ma'a bersama al-khawalif orang-orang yang tinggal. Watobah dan telah mengecap ia. Dan telah mengecap ia Allahu oleh Allah. Ala atas kulubihim, hati-hati mereka. Pahum, maka mereka.
La ya'lamun. Tidak mereka mengetahui. Baik, saya masuk mula. Innamas sabilu 'alal ladzina yasta'zinunaka wa hum aghnia. Sesungguhnya tidak lain jalan. Ya, ayat-ayat macam ni biasakan dikatakan macam kita tak faham, tergantung. Ya. Macam masalah tergantung. Maknanya sesungguhnya tidak lain jalan. Ya. Dosa. Ya. Jalan dosa ialah kepada orang-orang yang mereka minta izin kepada engkau, izin minta izin supaya mereka tak pergi perang. Wahum agniya, walhal mereka orang kaya. Ya, ada keperlu, ada barang-barang yang boleh dibawa untuk berperang, ada kenderaan. Tapi mereka ia tidak mau pergi. Ini yang dikatakan dosa. Ya. Kesalahan yang membawa dosa. Ya. Kalau yang miskin macam tak yang di atas tu, ya, itu dia tidak berdosa. Ini yang kaya ada kemampuan, tapi dia minta izin supaya mereka tak pergi perang. Dan mereka pula bakhil dan membelanjakan harta mereka kepada orang lain. Waradu, radu telah redha mereka. Bian dengan bahawa yakunu adalah mereka ma'al khawali, bersama orang-orang yang tinggal. Orang yang tinggal yang di atas lah, orang sakit, perempuan, ya, kanak-kanak, ya, lagi apa. Ya. Nah, itu makna yang kena tinggal. Yang ya, mereka tidak boleh pergi perang. Jadi orang-orang kaya ni, dia nak tinggal bersama mereka yang tak pergi perang. Wa taballahu ala qulubihim, dan telah mengecap ia, mengecop ia oleh Allah atas hati-hati mereka. Fahum, maka mereka la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ya. Baik, semak tata bahasanya dulu yang dah dibuat hari itu. Tata bahasa yang dah dibuat. Sebutkan ni dia punya kalimah. Buka mic, mana yang nak cakap. Buka mic. Apa kalimah dia? Ain jimba. Satu ya, dua. Ain, ain, ain zalba. Okey, tiga. Zalhaqob. Okey, empat. Tiga ya. Okey, ini adalah sulasi. Kita nak jadikan dia pelajaran rubai. Ya, nombor satu, apa bunyinya kalau rubai? A-jaba. Ya, dia akan jadi empat huruf. A-jaba. Ya, yang kedua? Tak, tak. Ni. A-zaba. A-zaba. Yang ketiga? Azahako, Azahako. Yeah. Okey, kita ya yeah, habiskan yang nombor satu dulu. A'jaba dulu. A'jaba mudhari'nya yujibu. Masdarnya i'jaban. I'jaban. Ijaban. Ya, ya, nak cari. Ini punya apa ni?
Ijabat. Okey, kita teruskan. Pertama, ya, ijaba mudhorinya yujibu, masdarnya ijaban. Ya, kalau amar? Ajib. Ajib. Nahi? La tu'jib. La tu'jib. La tu'jib. Ya, isim fa'il? Mu'jibun. Mu'jibun. Isim maf'ul? Mujabun. Okey. Ini satu, lulus. Wazan dua? Ada sabdu ya, jim tu. Ajaba. Okey, mudhari'nya? Ajaba yu'ajibu. Yu'ajibu. Okey, masdarnya? Ta'jiban. Amar? Ajib. Nahi? La tu'ajib. La tu'ajib. Isim fa'il? Mu'ajibun. Isim maf'ul? Mu'ajabun. Ya, baik. Ya, kalau wazan yang ketiga? Panjangkan ain. Ajaba. Mudhari'nya? Yu'ajibu. Masdar dia? Ijaban. Ijaban. Amar? Ajib. Nahi? La tu'ajib. Isim fa'il? Mu'ajibun. Isim maf'ul? Mu'ajabun. Ini wazan pelatihan yang satu ya. Okey, latihan dua daripada ain zalba ya, a'zaba. Mudhari'nya? Yu'zibu. Masdarnya? I'zaban. Ya. Amar? A'zib. Nahi? La tu'zib. Isim fa'il? Mu'zibun. Isim maf'ul? Mu'zabun. Ini wazan satu, wazan dua? Ada sabdu tengah. Azaba. Mudhari'nya? Yu'azibu. Masdar dia? Ta'ziban. Ya. Amar? Azib. Azib. Nahi? La tu'azib. Isim fa'il? Mu'azibun. Isim maf'ul? Mu'azabun. Okey, lulus. Ya, ya, wazan tiga? Azaba. Ainnya ada alif. Azaba. Mudhari'nya? Yu'azibu. Masdarnya? Izaban. Ya. Masdar ni yang nombor wazan satu dengan wazan tiga, beza dia masdarnya. Yang wazan satu, ya, kita gunakan alif. Izaban. Contohnya izaban. Tapi wazan tiga, kita tak guna alif, kita gunakan huruf tu, ain tu. Izaban. Nah, kalau tak nak tengok beza dia. Yang nombor satu guna kita masih bunyikan alif tu, izaban. Ya, wazan tiga
Dia izaban, izaban ain, ya. Okey. Amar. Azib. Nahi. La tu'azib. La tu'azib. Isim fa'il. Mu'azibun. Isim maf'ul. Mu'azzabun. Okey, lulus. Yang ketiga. Latihan tiga. Azhaqo. Mudhari'nya? Yuzhiku. Masdarnya? Izhaqon. Ya, Amar? Azhik. Nahi? La tuzhik. Isim fa'il? Muzhikun. Isim maf'ul. Muzahakun. Okey, wazan dua. Ada sabdu ya. Zahako. Mudhari'nya? Yuzahiku. Masdar ya? Tazhikon. Tazhikon. Ya, Amar Zahik. Nahi Latu Zahik. Isim fa'il Muzahikun. Isim fa'ul Muzahakun. Okey. Wazan tiga. Panjangnya Zahako. Mudhari'nya? Yuzahiku. Masdar? Zihakon. Amar? Zahik. Nahi? Latu Zahik. Isim fa'il? Muzahikun. Isim maf'ul? Muzahakun. Okey. Cuba tengok dalam Quran ayat 93 ya. Ayat 93 hujung ayat berbunyi ya'lamuna. Ini adalah fi'il mudhari' daripada sulasi tiga huruf. Dia kalau daripada rubai, dia akan berbunyi domah. Ya? Mula dengan domah yuk. Yang kedua bunyi bawah li. Yuk limuna. Nah, itu makna empat huruf lah tu. Tapi kalau ya lamuna, ini dari atas macam ni. Ini berasal datang daripada tiga huruf. Tiga hurufnya ialah alimah. Mudhari'nya ya lamu. Ya? Baik, sekarang ni daripada tiga huruf ini, kita nak jadikan empat huruf. Huruf asalnya Ain Lam Mim. Jadi macam mana wazan yang pertama? A'lama. Ya, kalau wazan dua apa bunyinya? Al-lama. Kalau wazan tiga? A'lama. Ya. Alama. Okey. Kita sekarang ya, jadikan yang kita jumpa ni mengikut wazan yang kita pelajari. Jadi kita ambil satu wazan dulu, wazan pertama iaitu empat huruf. Apa dia kalau daripada Ain Lam Mim? A'lama. Jadilah A'lama. Ya, A'lama mudhari'nya? Yuk limu. Masdarnya? I'laman. I'laman. Ya. Amar?
tu'lim, nahi la tu'lim, isim fa'il mu'limun, isim maf'ul mu'lamun. Okey, wazan dua, al-lama mudhari'nya yu'allimu, ada sabdu ya, yu'allimu. Masdar dia liman. Yeah. Amar alim, nahi la tu'allim. Isim fa'il mu'allimun, isim maf'ul mu'allamun. Ya, yeah, macam mana? Ya, yeah. Wazan tiga pula. Alama mudhari'nya yu'alimu, masdarnya ilaman, ilaman. Ya, yeah. Amar alim, nahi la la tu'alim. Eh, la tu'alim. Ya. Yeah. Lagi? Mahi sebai. Mu'allimun, ada sabdu ya. Mu'allimun, mu'allamun. Okey, wazan tiga. Oh, habis. Ah, ada toba'ah, toba'ah sebelahnya. Toba'ah sebelah dia. Toba'ah Allah, toba'ah Allah tu. Ya, wazan empat, toba'ah. Atba'ah. Lagi. Yudbi'u. Lagi. Itba'an, itba'an masdar, amar atbi, atbi nahi la tutbi, isim fa'il mutbi'un, isim maf'ul mutba'un, mutbi'un mutba'un. Wazan dua, letak sabdu tengah. Tob, toba'a mudhari'nya yutobbi'u, masdarnya tatbi'an. Ya, tatbi'an. Amar tobbi', nahi la tutobbi', isim fa'il mutobbi'un, isim maf'ul mutabba'un. Okey. Ya, ya, wazan tiga. Toba'a mudhari'nya yutabi'u, masdar tiba'an. Nah, kita ambil hurufnya tito tu, tiba'an. Amar tobi, nahi la tu tobi, isim fa'il mutobi'un, isim maf'ul mutoba'un. Okey ya, sekali lagi kita buatkan ulangan yang tadi yang dibuat, ya, latihan yang dibuat, iaitu perkataan madi saja kita sebut, iaitu a'jaba, satu lagi ajaba, satu lagi ajaba. Ya. Azaba, azaba, sebut madi saja. Azaba lagi azaba. Latihan tadi ya, madi saja sebut. Azhaqo lagi zahaqo, zahaqo.
Jadi ya untuk ringkasan memahami fi'il amar supaya tidak salah dan ya tidak silap, maka ya untuk jadikan fi'il amar tengok madi saja. Madinya kalau ajaba bunyikan ke bawah ajib. Ajib dah jadi fi'il amar. Ya. Nah, ajaba ajib. Kalau ajaba ajib. Kebawakan. Ajaba ajib. Nah, tak payah tengok fi'il amar, kita tengok fi'il madi saja. Kita dah boleh buat fi'il amar. Baik, cuba buat nombor 2. Azaba azib. Bunyikan bawah. Yang kedua, baris kedua tu bunyikan bawah. Ha, ya. Yang awal tetap awal sama barisnya. Azaba azib. Azaba azib. Okey. Latihan 3. Azhaqa azhik. Zahako, zahik, zahako, zahik. Ini adalah ringkasan kepahaman untuk membuat fi'il amar. Jadi tak perlu kita nak susunkan, nak memandang fi'il amar, tunggu masdar, baru sampai fi'il amar. Tak perlu, ada satu ringkasan begini yang paling mudah. Ha, jadilah dia fi'il amar untuk 4 huruf. Ya? Lagi sekali ya. Lagi sekali untuk supaya lebih literan. Ha, daripada ajaba. Ajaba kalau amar? Ajaba. Ajib. Ajaba. Ajib. Okey. Nombor 2. Azaba. Azib. Azaba. Azaba azib. Okey, ini untuk 4 huruf ya. Azhaqa azhik. Zahaqa zahik. Zahaqa zahik. Dah jadi fi'il amar ya. Mana kita pandang fi'il madi, dah boleh buat fi'il amar. Okey, sekarang ni kita bincangkan mudhari' pula. Lepas madi, sebutkan mudhari'nya. Ya? Okey, sebutkan mudhari'nya. Ajaba mudhari'nya. Yu'jibu. Ajaba. Yu'ajibu. Ajaba. Yu'ajibu. Lagi sekali. Ajaba. Yu'jibu. Ajaba. Yu'ajibu. Ajaba. Yu'ajibu. Jadi, PN mudore terang. Ya, untuk 4 huruf, mula dengan domah. Ya. Mula dengan domah. Jadi, PN mudore pula, kalau kita dapat, kita dah boleh buat PN yang nahi. Supaya tidak salah PN nahi, maka tengok PN mudore. Contohnya, sekarang ni ajaba mudhari'nya apa? Yu'jibu. Yu'jibu kita tukar ya jadi ta. Barisnya sama. Yu'ji jadi ta tu'ji. Tu'ji. Ah, kemudian matikanlah jib. Ah, jibu tu jib. Ya. Ah, jadi tu'jib. Letak lam alif. Lam alif tu nak menunjukkan fi'il nahi. Ah, kena letak lam alif. La tu'jib. Ha, artinya tidak salah lah fi'il nahi kita. Ya? Ulang balik. A'jaba mudhari'nya. Yu'jibu. Nak jadikan fi'il nahi. La tu'jib. Ha, ya tukar jadi ta. Ya awal tukar jadi ta. Jadi tu'jib. Okey, cuba buat yang kedua. A'jaba mudhari'nya. Yu'ajibu. Kalau nak jadikan fi'il nahi, tukar ya jadi kepada ta. La. La tu'ajib. Ah, sama dengan mudhari'nya, hanya ya tukar jadi ta. Ya, ah, kalau ya depan you, tukar ta depan tu. Ah, jadi la tu'ajib, takkan salah fi'il nahi kita. Ya.
Yang ketiga, ajaba mudhari'nya yu'ajibu. Kalau nahi, la tu'ajib. Tukar, la tu'ajib. Macam tu. Okey, dah dapat baris satu. Baris dua, apa ni? A'zaba, a'zaba. Mudhari'nya yu'zibu. Nahinya la tu'zib. Azaba mudhari'nya yu'azibu. Nahi la tu'azib. Yang tiga, yang ketua wazan tiga, azaba mudhari'nya yu'azibu. Nahinya la tu'azib. Okey, yang akhir, azhaqa mudhari'nya yuzhiku. Nahi la tuzhik. Zahaqa mudhari' yuzahiku. Nahi la tuzahik. La tuzahik. Okey, zahaqa yuzahiku. Nahi la tuzahik. Pendek kata, kalau kita faham ni, takkan salah PL amar dengan PL nahi kita. PL amar tengok madi, PL nahi tengok mudhari dia. Okey, ini satu kaedah. Satu kaedah lagi, fi'il mudhari' ni kita boleh buat isim fa'il dan tidak akan salah isim fa'il kita. Contohnya, balik asal. A'jaba mudhari'nya apa? Yu'jibu. A'jaba yu'jibu. Okey. Ya tu tukar jadi mim. Baris sama. Jadi mu'jibu kan? Kemudian kerana disebut isim, isim ni ada tanwin. Jadi kita tak boleh mu'jibu, mu'jibun. Kita letak tanwin, mu'jibun. Daripada mudhari' tu, ya tukar jadi mim. Jadilah isim fa'il, mu'jibun. Ajaba yu'ajibu. Kalau isim fa'ilnya yu'ajibu, tukar mim. Mu'ajibun. Mu'ajibun. Jangan matikan ya. Jangan matikan. Bunyikan hujung dia. Mu'ajibun. Kalau ajaba, mudhari'nya yu'ajibu. Isim fa'ilnya letak mim, tukar mim. Ya tukar mim. Mu'ajibun. Okey, satu lagi. A'zaba yu a'zaba yu'zibu. Isim fa'il mu'zibun. Azaba yu'azibu. Mu'azibun. Azaba yu'azibu. Tukar je mim, mu'azibun. Letaklah tanwin sebab dia isim. Letak tanwin. Macam itulah cara kita nak faham ruba'i. Dan ingat, ruba'i ni ya, ada juga majhulnya ya. Ada juga majhulnya. Jadi contohnya, kalau nak jadikan majhul, ia sama kaedahnya, iaitu doma dengan kasrah. Doma dengan kasrah. Contohnya, a'jaba, kita nak jadikan majhul, u'jiba. U'jiba, jadilah majhul. Kalau a'zaba, a'zaba bawahnya, a'zaba, u'ziba. Jangan bunyi domah. Akhir jangan bunyi domah. Kalau azhaqo, azhaqo, uzhiko. Uzhiko. Jadi majul. Okey. Cuba pada yang pertama dulu. Ajaba. Kemudian yang kedua, ajaba. Kalau majul, ujiba. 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 Kalau ajaba macam mana?
Ajaba panjang. Ujiba, ejaannya alif jadi waw. Kerana dia domah, kena letak waw. Ain waw, jimba. Ujiba. Macam tu. Yeah. Macam mana? Ajaba jadi? Ujiba. Ulang saya lagi. Daripada awal. Ajaba. Ujiba. Ajaba. Ujiba. Ajaba. Ujiba. Ujiba. Yeah. Okey. Satu pelajaran iaitu majhul. Yeah. Depan dengan apa? Bawah. Depan dengan bawah. Mudhari' pula. Depan dengan atas. Depan dengan atas. Okey, contohnya. Contoh. A'jaba mudhari'nya apa? Yu'jibu. Yu'jibu. Okey, kalau nak jadikan majhul mudhari', depan atas. Jadi yu'jabu. Yu'jabu. Ya. Yeah? A'jaba jadi a'jaba lah. Yu'jibu jadi yu'ja. Yu'ja. Ya, yu'jabu. Majhul tu mana dalam terjemahan kena letak di lah. Ya, yeah? Kena letak mana di. Ia ditakjubkan. Macam tu. Baik. Yang kedua, kalau a'jaba mudhari'nya? A'jaba mudhari'nya yu'ajibu. Tak. Nanti dulu, ma'rufnya dulu, ma'ruf dulu. Ajaba mudhari'nya yu'ajibu. Nak jadikan majhul depan dengan atas. Yu'ajabu. Jadi yang baris bawah naikkan atas. Yu'ajabu. Macam tu. Yu'ajibu jadi yu'ajabu. Satu lagi, las ajaba mudhari'nya yu'ajibu. Kalau nak jadikan majhul, yu'ajabu. Yeah? Yu'ajabu. Okey, untuk latihan sekali lagi. Yeah? Akan datang latihan tambah dengan madi majhul, mudhari' majhul. Ya. Yeah? Sepatutnya jadi sampai isim fa'il isim maf'ul. Ya, kita tambah kepada madi majhul dengan mudhari' majhul. Okey, kita ambil perkataan dia ialah daripada ayat 91 ya. Ayat 91 tengok perkataan yunfiku. Yunfikuna. Yunfikuna. Kemudian nasahu. Depannya, nasohu. Satu lagi, muhsinin. Ayat 91, muhsinin. Okey, saya yunfikuna. Kalau empat huruf apa mulanya? Tak. Empat huruf. Empat. Anfaqo. Kalau nasohu, ansoha. Kalau muhsinin, ahsana. Ahsana. Jadi semuanya baris atas. Ya. Nah, jadi tambah aja alif. Ya. Kemudian wazan dua, buatlah. Kalau anfako, nafako. Wazan tiga, nafako. Tapi dalam wazan tadi, penambahan dia ialah madi majhul dengan mudhari majhul. Ya. Madi majhul apa? Depan. Bawah. Depan bawah. Mudhari' majhul? Depan atas. Macam tu. Okey. Sekarang ini dulu untuk kuliah kita. Kuliah kita tangguhkan ya. Sampai lepas raya nanti insyaAllah akan dimaklumkan. Kita bagi tahu. Ya. Mungkin lepas daripada 18 hari bulan ke atas lah kita mula balik. Ya.
Baik, saya baca doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma rahmna bil Qur'an.